سيدنا علي كرم الله وجهه بركته. قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم برسبته. الا انها ستكون فتنه. قلت ما المخرج منها يا رسول الله؟ قال كتاب الله فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم والفصل ليس بالهزل من تركه من جبار قسمه الله. ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله وهو حبل الله المتين وهو الذكر الحكيم وهو الصراط المستقيم هو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا تلتبس به الألسنة ولا يشبع منه العلماء ولا يخلق عن كثرة الرد ولا تنقضي عجائبه هو الذي لم تنته الجن إذا سمعته Hatta qalu inna sami'na qur'anan 'ajaba yahdi ila ar-rusyd fa amanna bih man qala bihi sadaqa wa man 'amila bihi ujir wa man hakama bihi 'adal wa man ja'a ilayhi qudiya ila siratin mustaqim Artinya ingatlah, sesungguhnya akan berlaku bencana yang besar nabi kata akan berlaku bencana yang besar Selepas Nabi tidak ada lagi. Yang paling besar ialah apabila dibunuh Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Karena tak puas hati. Tak puas hati pasal projek. Pasal subsidi. Pasal bantuan. Tak siapa bantuan. Menyebabkan mengamuk. Islam, Islam. Tapi lambat siapa bantuan. Menyebabkan mengamuk. Lantik orang yang dia tak setuju. Syedna Zaman lantik orang lain, dia nuk orang lain. Menyebabkan berlakunya pemberontakan. Mereka menyerang Madinah. Mengopong rumah Syedna Osman. Rumah Syedna Osman sudah dikepung. Lalu disuruh Syedna Osman letak jawatan. Syedna Zaman kata, Jawatan Khalifah Ketua Negara adalah pakaian yang Allah Ta'ala beri kepada aku. Syedna Zaman kata. Aku tidak akan buang pakaian yang Allah Ta'ala beri kepada aku pakai ini. Saya Usman tidak meletakkan jawatan. Lalu mengikut riwayat Sayyidina Ali menghantar anaknya Hasan Hussein. Dan beberapa orang pemuda. Melalui atap. Berjakit di atas atap. Dan siapa aku mahu Sayyidina Usman yang dikepung. Minta izin Sayyidina Usman nak perangi puak yang memberontak ini. Nak perang saya memang kata jangan. Jangan perang ni. Aku lebih suka jadi macam anak Nabi Adam. Yang nak dibunuh oleh adik-beradik dia, dia tak lawan. Bunuhlah nak bunuh pun. Ha, Bunuh-bunuh pun. Allah Ta'ala akan menentukan akhirnya. Kerana nak memelihara orang Islam, jangan berlawan sama sendiri. Sehingga Sayyidina Osman dibunuh. Mati Sayyidina Osman, dan dilantik Sayyidina Ali. Sayyidina Ali dilantik menjadi khalifah dalam keadaan suasana yang huru-hara. Sayyidina Aisyah, Zubair bin Awam, Talha bin Ubaidillah radhiyallahu anhum tak puas hati dengan Sayyidina Ali lalu menyusun bala tentera menyerang Sayyidina Ali dengan bala tenteranya berlaku peperangan al jamal ah. lalu Sayyidina Ali yang handal berperang berjaya mengalahkan pasukan Sayyidina Aisyah Zubid bin Awam dan Talhah Zubid bin Awam dan Talhah mati dalam peperangan itu dan Sayyidina Aisyah ditawan untanya dan dibawa keluar medan perang dan dihantar balik ke Madinah Muawiyah adik beras, saudara mara Sayyidina Osman bangkit kerana nak tutup bela Sayyidina Osman mengapa Sayyidina Ali tak hukum orang yang bunuh Sayyidina Osman Yang dia kata tak boleh tak boleh dalam keadaan begini lalu menyediakan bala tentera berperang ha? berperang peperangan Sefen sesama Islam berperang peperangan Sefen Sayyidina Ali memimpin bala tenteranya dan hampir tentera Muawiyah nak kalah nak kalah dengan Muawiyah kata Ammar bin As aku cadang satu cadangan supaya tentera Sayyidina Ali jadi lemah macam mana ambil Quran Hussein Osman baca masa bunuh tu akad Quran akak Quran la hukma illallah balik pada Quran dia ada orang nak lawan dia akak Quran lalu dia bertawa Sayyidina Ali Sayyidina Ali kata kalimatu kalim haqqin urida biha batil Sayyidina Ali kata kalimatu haqqin balik pada Quran tu betul tetapi orang yang angkat ni batil Sayyidina Ali kata tak betul dia nak menipu Fasul dia kata tak ah, kita kena terima lah lalu dibuat perdamaian dalam perdamaian ini berlaku penipuan. Penipuan menyebabkan sebahagian yang tak puas hati yang saya Ali lari lahirnya golongan khawari satu puak yang penatik Sayyidina Ali lahirnya golongan syiah menyebabkan berlakunya hadis-hadis maudhu hadis palsu reka hadis sokong Sayyidina Ali reka hadis sokong khawari reka hadis pula timbul mazhab-mazhab pula mereka hadis sokong-sokong mazhab maka ulama-ulama menapis hadis-hadis ini hadis-hadis ditapis ini fitnah yang dialami oleh orang Islam walaupun demikian Allah Ta'ala menyelamatkan kerana ada Quran dan hadis akan berlaku bertanya bencana, Nabi kata aku bertanya apakah cara untuk menyelamatkan diri dari bencana itu sinar ditanya Nabi Muhammad Rasulullah macam mana nak selamat daripada bencana itu Rasulullah SAW bersabda, berpeganglah dengan kitab Allah. Berpegang dengan kitab Allah balik pada Quran. Baca Quran. Faham ayat-ayat Quran itu. Di dalamnya kisah-kisah orang-orang yang dahulu ada berkamu. Dalam Quran ada cerita umat zaman dulu. Umat Nabi-Nabi zaman dulu. Nabi Adam. Nabi Idris. Nabi-Nabi yang lain dan umat-umat yang kafir yang lawan nabi-nabi kaum nuh kaum ad yang lawan nabi hud kaum samud yang lawan nabi saleh puak-puak babilion yang lawan nabi ibrahim raja di namrud puak-puak mesir firaun lawan nabi musa kisahnya ada dalam quran dan berita perkara-perkara yang akan datang sesudah kamu quran menceritakan perkara yang akan berlaku yang berlaku dalam dunia yang berlaku selepas mati yang berlaku hari akhirat di dalamnya hukum-hukum mengenai apa yang berlaku di antara kamu dalam Quran tu ada hukum-hukum apa yang kamu buat ada hukum dia halal haram boleh tak boleh ialah yang menjadi pemutus di antara hak dan batil yang menentukan hak mana betul mana salah kalau balah tengok Quran siapa betul siapa dia salah yang betul, ah ha, betul lah. Yang salah kena mengaku salah, kena bertaubat. Tengok Quran, jangan degil. Ni kalau degil kau salah nak kata betul juga, ah ha, punahlah. Bukannya keterangan yang olok-olok. Quran bukannya olok-olok. Siapa juga dari sesiapa juga dari golongan yang sombong angkuh meninggalkannya, dengan tidak menurut hukumnya akan dibinasakan oleh Allah. Barang siapa, raja ke, pemimpin ke, menteri ke, rakyat ke, orang kaya ke, orang miskin, orang alim. Yang lawan Quran akan dibinasakan oleh Allah. Dan sesiapa jua yang mencari petunjuk pada yang lainnya akan disesatkan oleh Allah. Barang siapa yang cari petunjuk lain pada Quran, ikut ahli-ahli persapah. Ahli-ahli fikir, ahli politik, ahli ekonomi, yang tak ikut Quran sesaklah dia Nabi kata ialah tali Allah yang teguh kukuh Quran tali yang teguh dan kuat pegang dengan Quran tu tak terlucut akan selamat dunia akhirat ialah pengajaran yang kuat ialah as siratal al-mustaqim jalan yang lurus yang kita baca tiap-tiap rakaat semayang ihdinas-sirat al-mustaqim atau Quran lah nak tahu asratul mustaqim Tengok Quran Dengan sebab berpegang teguh Kepada ajarannya Hawa nafsu seorang orang tidak akan terpesong Manusia ni ada hawa nafsu Nak tu nak ni, nak tu nak ni Tak puas-puas hawa nafsu ni Kalau pegang dengan Quran Selamat Hawa nafsu tidak boleh Mendorong kita jadi punah ganah Kalau salah, bertawabat kalau pegang dengan Quran ialah kitab yang kalimahnya tidak akan bercampur aduk atau berkesamaran dengan kata-kata makhluk Quran adalah permahan Allah bukan cakap-cakap manusia permahan Allah kitab-kitab lain dah bercampur dengan cakap-cakap manusia